Assalamualaikum dan salam sejahtera adik-adik. Sembuh sehat? Cantik tak baju Kak Fira dan Ezrin? Ha, adik-adik dapat teka tak pelajaran kita pada hari ini? Mestilah. Hari ini kita nak belajar tentang pakaian tradisional yang ada di negara kita ni. Macam Zin tengah pakai ni, ini adalah pakaian tradisional India bagi kaum lelaki. Namanya kurta. Macam baju Kak Fira ni, ini adalah baju kurung. Sopan kan? Inilah pakaian bagi kaum wanita Melayu. Pakaian tradisional mempunyai pelbagai bentuk dan warna. Mari kita kenal satu persatu pakaian ini. Baju kurung adalah pakaian tradisional kaum Melayu. Ia selalunya dipakai pada musim perayaan dan kemajlis-majlis rasmi. Pasti adik-adik pernah lihat ibu, kakak atau cikgu memakai baju kurung, kan? Ini pula baju yang dipakai oleh golongan lelaki kaum Melayu. Sama seperti baju kurung. Baju Melayu ini dipakai pada hari perayaan. Baju Melayu akan lebih lengkap apabila memakai songkok dan sampin. Pakaian yang dipakai oleh golongan wanita kaum Cina dipanggil Chong Sam. Biasanya dipakai pada upacara-upacara tertentu seperti majlis perkahwinan dan semasa tahun baru Cina. Bagi golongan lelaki kaum Cina, mereka memakai pakaian tradisional yang dipanggil Sampu. Pakaian ini biasanya diperbuat daripada kain lembut seperti kain sutera. Sari pula merupakan pakaian untuk kaum perempuan India. Kain sari yang lembut akan dililit dari pinggang sebanyak 3 hingga 5 kali dan diselempang pada bahu kiri. Dhoti dipakai oleh golongan lelaki kaum India. Diperbuat daripada lembaran kain putih yang panjang. Masyarakat Karazan atau orang dusun merupakan penduduk majoriti Sabah. Pakaian ini dipakai semasa sambutan pesta menuai. Kaum Iban merupakan kumpulan etnik yang terbesar di Sarawak. Kain sirat atau kain cawat adalah pakaian asas kaum Iban. Wanita Iban memakai kain sarung yang dipanggil bidang. Selalunya, mereka akan memakai pakaian tradisional ini ketika menyambut hari gawai. Ada apa, Abai? Adam, Ravi. Ya. Esok sambutan Hari Malaysia. Sekolah kita akan adakan sambutan secara besar-besaran. Apa maksud itu Hari Malaysia? Alah, Hari Malaysia kan? Alah, hari sempena pembukaan negara kita Malaysia lah. Kita sambut Hari Malaysia ni setiap tahun pada 16 September. Wah, tentu ada jamuan kan? Ada? Seronoklah nanti. Boleh makan macam-macam. Ah, betul. Saya boleh ikut tak? Boleh. Mesti boleh. Apa Harvey? Awak berdua kan dijemput sama nanti. Nak pakai baju sekolah ke? Kita pakailah baju tradisional kita sendiri kalau boleh lah. Tradisional? Baju apa tu? Apalah Apai ni? Tak tahu Rabi kan? Apai, itu baju tradisional. Baju kita punya sendiri punya bangsa lah. Kalau awak orang Cina, pakai bangsa Cina punya baju. Kalau saya pakai itu Tamil punya baju. Betul-betul. Nanti kan, saya nak pakai baju Melayu. Saya nak pakai baju Melayu. Saya nak tengoklah baju Melayu saya kat mana. Ada lagi tak? Nak cari lah. Baik, Rabi. Adam. Adam. Cantiknya Adam. Kenapa awak pakai macam ni? Saya cari baju tradisional saya. Baju tu dah tak ada lah, dah sempit lah, dah tak boleh pakai. Adam, saya punya baju, saya punya bapa kata surat tamuan, saya punya badan sudah gumuk. Macam tu ke? Tak apalah. Apanya saya seorang je boleh pakai baju ni. Tak apalah, nanti tahun baru Cina nanti saya pakai baju tu. Awak boleh tengok ya? Boleh. Adam, awak cerita sikitlah awak punya baju ni. Ini apa? Ini kain apa? Ini baju Melayu kan? Yang ni samping nama dia. Samping. Kan? Yang atas kepala ini Adam? Atas ni songkok lah. Songkok. Saya ingatkan topi. Bukan. Ini songkok. Cantik tak? Cantik. Kalau macam tu jangan buang masa lah. Jom kita pergi, jom. Barilah kita pergi. Kita buat sambutan Satu Malaysia. Adam, saya tengok
Awak pakai baju Melayu semasa perayaan hari sambutan Hari Satu Malaysia tu, cantiklah. Oh, iya ke? Biasalah tu, saya ada 2-3 pasang baju. Adam! Apa? Apa awak berdua bualkan? Ada, apa ini dia cakap, saya pakai semalam tu cantik. Lepas tu dia kata dia bercadang nak pakai baju Melayu nanti. Kenapa? Saya nak pakai baju Melayu semasa majlis hari raya di sekolah kita nanti. Kalau macam tu baguslah. Saya rasa saya mau pakai tu baju Cina punya baju. Boleh. Kalau macam tu, saya lah nak pakai baju awak Rabi, tradisional awak, tradisional India. Boleh. Ada kan? Barulah kita satu Malaysia. Nanti betul, jangan lupa bawa Boleh. Janji eh. Ya, saya janji juga. Okey, jom kita balik, jom. Sungguh berwarna-warni kan pakaian yang dipakai oleh kawan-kawan kita di SK Taman Desa Setapak Kuala Lumpur ni? Ini pakaian tradisional bagi kaum Melayu. Golongan wanita pakai baju kurung. Sopan dan cantik kan? Manakala golongan lelaki memakai baju Melayu, kita juga boleh pakai sampin dan songkok. Ini Chiong Sam dan Sam Fu, pakaian tradisional kaum Cina. Jika dilihat, kedua-dua pakaian berwarna merah. Ini pula pakaian tradisional kaum India. Sungguh berwarna-warni kan pakaian mereka? Yang ini pasti adik kurang kenal dengan pakaiannya kan? Ini pakaian bagi masyarakat di Sabah. Ini pakaian bagi golongan lelaki kaum Kadazan Dusun. Ia berwarna hitam dan kuning. Ini pula pakaian bagi golongan wanita kaum Orang Ulu di Sabah. Comel kan? Amboi, seronoklah hari ni dapat belajar banyak perkara tentang nama-nama pakaian kaum-kaum di Malaysia. Mestilah Kak Fira. Menarik sungguh pakaian tradisional yang ada di Malaysia ni. Kita patut bangga menjadi rakyat Malaysia. Itulah, generasi muda macam kita ni lah nak terus memakainya. Barulah tidak luput ditelan zaman. Jumpa lagi. Bye.